Okay, agak-agak lah kan, siapa yang boleh tahan untuk challenge diri dia tak pegang phone dalam sehari and tak tengok phone ataupun tak main game ke dekat PC? Sebab benda ni memang ramai yang tak boleh nak apa, mungkin ramai yang tak boleh buat sebab yelah, zaman sekarang ni smartphone apa tu, semua yang berkaitan dengan elektronik, terutamanya smartphone lah, kita memang macam pentingkan dalam kehidupan kita sebab kita nak ke mana-mana kita perlu phone. Macam kadang-kadang kalau kita nak cari tempat pun ataupun nak cari location pun, kita akan gunakan maps, lepas tu kita nak gunakan Google, nak Google tempat tu ada ke tak kan. Ha, ni kita balik kepada zaman dahulu di mana kita tak ada kemudahan-kemudahan seperti ini. Macam mana rasa kita tanpa benda tu kan? And masa tu juga korang boleh tahu part yang mana satu yang korang boleh tahan. Sama ada korang tahan ke tak untuk berpuasa tak layan Facebook ataupun tak layan WhatsApp group ataupun Insta ataupun selfie. Ah, yang mana satu yang korang boleh tahan lah. Dengan puasa elektronik ni korang boleh macam menguji korang punya apa, korang punya daya tahan untuk tak post dekat media sosial. So apa yang penting, korang kena macam yang Colin cakap tadi lah, korang kena buat something yang boleh menghiburkan diri korang untuk seronok, untuk bonding time dengan kawan-kawan korang. Itulah sebenarnya apa yang tujuan kita untuk buat puasa elektronik ni, sebab kita nak tengok kan siapa antara kawan-kawan kita, siapa yang boleh tahan. Benda ni means macam kita tak adalah buat saja-saja, sebab benda tu boleh membuat kita lagi rapat dengan kawan kita, lagi banyak masa kita spend untuk kawan-kawan kita ataupun keluarga kita. Okay, mengenai puasa elektronik ni tadi kan, benda ni sangat macam bagi saya, benda ni bagi calling kan, memang sangat baik lah sebab benda ni dia boleh membuat kita apa, meluangkan masa dengan orang sekeliling kita dengan baik. Tak adalah kita macam kita pergi makan ke, sebab ramai yang boleh tengok macam pergi makan ke ataupun dia nak pergi mana-mana ke, memang dia ajak kawan dia kan, tetapi apa yang dia buat di meja makan tu, dia tengok phone. So apalah, apa function kawan you tu datang kat situ and korang tak ada berborak apa semua gara-gara phone. So better korang try benda ni, ataupun kalau tak buat weekend ni, kalau korang masuk je sem baru nanti, sebab almaklum lah kan, UPU pun dah keluar and cuti sekolah, orang yang nak masuk you semua pun dah bulan 9 ni dah masuk kan. So korang try lah masa tu dengan kawan-kawan korang.